Ramai sangat yang mesej saya tanya, macam mana sebenarnya nak buat hibah harta ni? Jadi hari ini saya nak terangkan step by step cara nak buat hibah harta dengan cara yang paling mudah, ringkas dan yang paling penting ikut undang-undang. Jom kita start. Ada 3 langkah penting yang tuan puan perlu tahu. So make sure catat okey. Step yang pertama, wajib ada khairat pusaka. Okey, pertama sekali kita kena faham dulu apa yang akan jadi bila kita meninggal dunia. Jawapan dia, harta kita akan terbeku. Rumah, tanah, akaun bank kita, semuanya tak boleh tukar nama, tak boleh diurus dan tak boleh dijual selagi mana tak selesai urusan pusaka. Semuanya akan terbeku. Dan proses nak urus pusaka ni dia bukan mudah kita kena cari geran asal balik kena turun naik pejabat tanah bank help LHDN dan mungkin juga kena turun naik mahkamah proses ni boleh ambil masa berbulan-bulan malah ada yang ambil sampai bertahun pun sebab tu kita kena ada Khairat Pusaka. Khairat Pusaka ni sebenarnya macam mana? Ha, macam mana kita nak senang faham Khairat Pusaka ni? Dia simple je. Kalau kita ambil contoh dengan Khairat Kematian yang carum dekat masjid. Ha, faham tak? Kalau Khairat Kematian yang kita carum dekat masjid tu, dia, dia berfungsi untuk kita uruskan kematian bila kita tiada satu hari nanti. So, kalau kita tak buat caruman Khairat Kematian tu dekat masjid, kalau kita meninggal dunia, waris kita nanti terkapai-kapai tahu nak urus kematian kita tu macam mana. Bayangkan eh, kita meninggal. Isteri kita tengah menangis kat rumah. Sedih sebab kita baru meninggal kan? Baru kehilangan kita. Tapi dalam masa yang sama, dia kena fikir apa dia tahu? Dia kena fikir aa, nak cari siapa nak kena mandikan jenazah? Siapa nak kena gali kubur? Siapa nak kena aa, beli kain kapan dan sebagainya? Sebab kita tak carung khairat kematian dekat masjid. Dan semua tu, dia perlukan duit. Nak mati pun perlukan duit. Bayangkan. So, kalau kita tak carum khairat kematian, nak uruskan sendiri dalam keadaan waris tengah sedih tu memang susah. Sebab itulah kita carum khairat kematian supaya bila meninggal nanti, ada satu tim pakar yang datang uruskan sampai selesai. Betul tak? Satu tim daripada masjid datang je diuruskan kematian daripada mandikan, ke, kapankan, kebumikan sampai selesai kita pun lega sebab semua selesai. Itu kepentingan khairat kematian. Yang saya cerita tadi adalah khairat pusaka. So, untuk urusan khairat pusaka ni ramai orang tak tahu. Nak urus harta pusaka ni. Kalau nak ikut akta probate, kita perlu sediakan lebih kurang 5% daripada nilai harta kita. Bayangkan, kalau harta kita 2 juta ringgit waris-waris kita tadi dia kena sediakan seratus ribu ringgit untuk cairkan semua harta kita tadi bayangkan eh waris kita tengah sedih kita tak tahu apa nak buat lepas tu kena pula cari seratus ribu ringgit untuk uruskan semua harta-harta kita sebab itulah, banyak harta orang Islam terbeku dekat Malaysia hari ni tak ramai orang buat persediaan awal tapi sebenarnya kita tak perlu pun keluarkan sampai seratus ribu untuk uruskan harta pusaka dekat sinilah kepentingan khairat pusaka itu berlaku. Dengan khairat pusaka, caruman khairat pusaka ni serendah RM65 sahaja sebulan. Untuk semua proses itu diuruskan oleh syarikat amanah yang pakar. Nah, daripada A sampai Z, cari dokumen, urus kat pejabat tanah, bank, faraid, semua selesai. Waris kita tak pening kepala dan tak terbeban dengan kos yang tinggi itulah kepentingan khairat pusaka ha, kalau tuan puan pernah tengok mungkin ada dekat TV ada macam orang cakap apa lawyer datang rumah dia sebut ok harta ni dia agihkan kepada sekian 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 apa semua benda tu pun kita proses bila kita buat caruman khairat pusaka so itu adalah step pertama kita kena ada caruman khairat pusaka so far clear okay? Yang pertama, wajib ada khairat pusaka. Settle kita pergi kepada step yang kedua. Baik, untuk step kedua, kita akan buat pra hibah. Contohnya, kita ada rumah dan kita memang niat nak bagi rumah tu kepada isteri kita ataupun mungkin anak-anak kita yang tertentu. Kita boleh buat dokumen hibah yang sah dan diiktiraf undang-undang. Dokumen ini dipanggil sebagai pra hibah. Kos untuk pra hibah ni hanya serendah 2600 ringgit sahaja dan yang menariknya kita boleh pilih kepada siapa kita nak hibahkan nak hibahkan kepada isteri seorang boleh tak ada masalah nak hibah kepada isteri dan anak-anak boleh tak ada masalah juga dan nak hibahkan kepada anak bongsu saja boleh juga tak ada masalah ikut kita nak bagi harta kita tu kepada siapa tak ada masalah semua tu kita boleh tetapkan dalam dokumen hibah yang kita buat nanti Dan bila dokumen ini siap, kita dah ada hitam putih Jadi bila kita dah tiada, waris terus boleh urus rumah tersebut, harta tersebut Tanpa perebutan, tanpa keliru dan tak pening kepala Dan selalu orang tanya saya Cik Izan, uh, yang RM2,600 ni kena bayar lamsam ke? Kena bayar sekaligus ke? Macam tu Jangan risau, Tuan Puan. Kalau rasa tak mampu nak bayar sekaligus RM2,600, boleh buat bayaran secara ansuran bulanan. Benda ni tak perlu tangguh. Yang paling penting, kita mulakan dulu. Supaya hasrat kita nak rumah itu diserahkan kepada isteri atau kepada anak yang kita nak sangat rumah ni bagi kat dia, hajat itu kita dapat tunaikan dengan segera. Kalau kita tangguh, kita tak tahu bila ajal menjemput kita. Tapi kalau kita buat sekarang, kita dah usaha sebaik mungkin untuk lindungi harta dan permudahkan waris kita nanti. Okay, so far clear untuk prahibah langkah kedua. Kita pergi kepada langkah yang ketiga, which is hibah komprehensif. Yang tadi prahibah, yang ni adalah hibah komprehensif. Yang ni sesuai untuk mereka yang nak perlindungan yang lebih menyeluruh. Sebab kadang-kadang, walaupun kita dah buat dokumen hibah, masih ada orang yang datang cabar. Rumah ni patut faraid lah. Dia ni anak angkat, tak boleh hibah. Aku nak ikut faraid, tak nak hibah-hibah ni. Macam-macam alasan waktu nak agih harta pusaka. Dengan hibah komprehensif, kalau ada ahli keluarga kita yang cabar, peguam kami akan turun untuk bantu waris tersebut secara percuma. Contoh kita hibah rumah kepada isteri Peguam kita backup isteri kita Kalau ada orang lawan dia Waris kita tadi tak perlu cari peguam sendiri Semua kami bantu secara profesional A to Z Dan untuk pengetahuan tuan-puan semua Kami dah bantu puluhan ribu orang Untuk urus hibah harta dalam tempoh pengalaman kami lebih 20 tahun Daripada kesemua permohonan tu Ada lebih 400 kes yang dicabar di mahkamah Untuk pengetahuan anda semua 400 kes itu kami menang 100%. Tak ada satu pun yang kami kalah sebab apa? Sebab semua dokumen yang kami uruskan semuanya ikut undang-undang Malaysia, ikut syariah dan ikut proses yang sah. Dan untuk hibah komprehensif ni sebenarnya kos dia dia bergantung kepada jenis dan nilai harta yang nak dihibahkan. Kalau tuan-puan nak tahu berapa jumlah sebenar untuk kes tuan-puan lah, okay, boleh terus whatsapp saya nanti, saya akan consult secara peribadi mengikut uh, bajet dan mungkin nilai aset masing-masing, jadi kesimpulannya tuan-puan, okay, paling kuranglah lengkapkan dua langkah dulu step yang pertama dengan step yang kedua which is step pertama dapatkan hairat pusaka yang RM65 sebulan supaya dapat bantu uruskan cairkan harta pusaka kita tu yang pertama dan yang kedua buat perahibah RM2,600 tu yang tu pun boleh bayar ansuran kalau ada bajet lebih nanti baru kita upgrade kepada hibah komprehensif tapi sebenarnya yang paling penting kita dah mula lindungi harta kita dan ringankan beban waris kita dan semua proses ni tuan-puan okay, Saya boleh bantu uruskan secara online sahaja Tuan-puan tak perlu risau, tak perlu pening Saya boleh guide A to Z dengan dokumen yang sah Cara yang betul dengan kaedah yang betul okay, Kalau tuan-puan serius nak saya bantu uruskan dokumen hibah untuk tuan-puan, at least lengkapkan step 1 dengan step 2. Step 3 nanti kita mungkin boleh upgrade kemudian bila dah ada bajet lebih. Jadi jika tuan-puan berminat nak saya bantu uruskan, terus WhatsApp saya, saya akan bantu tuan-puan daripada A to Z. Insya-Allah, saya bantu anda nanti. Saya tunggu anda WhatsApp saya. Assalamualaikum.